Okey, video kali ini untuk tunjuk bagaimana cara untuk ubah apa-apa yang di homepage lah. So ini homepage. So pergi ke bahagian page, all page, lepas tu pergi ke home. Edit with UX Builder. Okey, dekat sini kita boleh buat ubah-ubah lah, contoh ubah ayat dia, tukar gambar. Kalau nak tukar gambar ni, klik pada gambar ni, dia akan keluar dekat belah kiri lah. Boleh change media, contoh kalau nak tukar gambar ni, kita klik pada gambar ni, change media kat sini lah. So change media, kita pilih lah gambar apa yang nak ditukar. So, semualah sama yang gambar-gambar ni semua macam ni. So, ni bahagian produk, ini bahagian kategori. So, kalau kata nak tukar ayat ni mana, just click kat sini. Boleh tukar ayat dia dekat tepi ni lah. So, don't miss any information. Itu contohnya lah. Dan kemudian, selepas selesai, klik apply and update. Okey, dia dah bertukar.